Oke, ini kita sambung untuk pasang water pump. Jadi kita scrap dulu permukaan pada enjin tu. Kita nak kena bersihkan sikit lah. Okey, kita sambung untuk pasang water pump. Persediaan water pump kena ada o-ring, o-ring untuk water pump. Kena ada lah. Aku suka pakai gam ni. Gam ni dia lembut. Tengok. Senang dia, tak payah kuat sangat. Jadinya kita kena letak sikit-sikit lah dekat kawasan ni supaya o-ring tu tak jatuh semasa pemasangan. Letak sikit-sikit je. O-ring ni kita pasang, kita lekatkan. Sikit lagi dia masuk betul-betul. Okay, dan sikit-sikit dengan banyakkan letak water pump ni sebenarnya. Takut nanti sombat radiator boleh sombat ni. Kalau banyak sangat dalam ni, nanti kita nak ejah balik. Nipis-nipis sahaja sebab dah ada o-ring dia.
Motor pump ni dah ready untuk kita pasang, eh. Pastikan kedudukan dia betul. Nak kamera ni lagi nampak. Ada dua ni, kita dah ikat dua ni. Yang lain kita boleh ikat lah. Kita masuk sesuai. Apa je ni, tak tahu. Salah sikit sebab jadi pendek. Yang dua ni panjang, eh. Besar dan panjang. Dia besar sikit. Okay. Saiz kepala sama. Okay, mesin mecek bateri. Kita gunakan.
tidak dicek manual ya. Oke, ini pakai ini. Ini apa yang terbuka semalam, tapi jangan kuat sangat. Kalau terpam ni sepuluh dia kecil je. Ini tak buka kuat lah. Okay, kita rasa dia cukupkan dia dengan 11 nanometer something je ni. Itu tak sampai. Saya tunjuk lah. Okay, yang kat sini okay, water pump kita dah siap pasang. Ha, ni kendian, puli kendian lah. Okay, kita sambung bahagian lain pulak.